Oke, salam damai, salam sejahtera kepada semua adik-adik. Harap adik-adik semua, kita semua dalam keadaan bagus-bagus saja, oke-oke saja, dalam keadaan sehat dan masih dengan sepenuh hati menjaga keselamatan diri dengan penyakit yang ada sekarang, wabak yang sekarang ini COVID-19. Oke? Kita semua diam-diam di rumah, stay at home, jaga kebersihan diri. Kalau keluar pastikan kurang sentuhan di mana-mana. Pulang mesti mandi pakaian, rendam dalam sabun, oke? Dan cuci tangan semua, selalu pakai sanitizer, oke? Cikgu mau jawab, cikgu mau memberi bagi bantuan teknik, panduan teknik menjawab untuk soalan tugasan yang kedua ini, oke? Jadi seperti tugasan yang sebelum ini, penerangan cikgu akan buat sedetail atau terperinci yang boleh agar adik-adik semua paham bagaimana teknik menjawab. Oke. Siti dan Adam menjalankan satu penyiasatan tentang kesan haba ke atas kadar pengecutan dan pengembangan jirim. Sebuah kelelang yang diisi dengan air berwarna dimasukkan ke dalam air bersuhu 90 derajat Celcius, 50 derajat Celcius, dan 10 derajat Celcius seperti rajah di bawah. Aras air dalam tiub kaca dicatatkan. Dan di sini adik-adik nampak di sini. Di sini ada satu kelelang, ada kelelang di sini. Di sini ada satu tiub berwarna diisi dengan air berwarna. Ini tiub kaca, kemudian diisi dengan tiub air berwarna. Kemudian di sini ada beberapa bikar, ataupun bekas-bekas berisi air. Berisi air. Di sini ada 90 air bersuhu 90 derajat Celcius. Sini 50 derajat Celcius, sini 10 derajat Celcius, dan juga diletakkan ketulan ais di permukaan ataupun dimasukkan ke dalam air seperti yang kelihatan lah. Kemudian cikgu ulang baca lagi. Siti dan Adam menjalankan satu penyiasatan tentang kesan haba ke atas kadar pengecutan dan pengembangan jisim. Sebuah kelelang yang diisi dengan air berwarna dimasukkan ke dalam air bersuhu 90 derajat Celcius, 90 derajat Celcius, 50 derajat Celcius, dan 10 derajat Celcius seperti raja di bawah. Aras air dalam tiub kaca juga dicatatkan. Macam cikgu ada bagi tahu, jawaban sebenarnya tersembunyi dalam soalan. Trik dia ialah baca semua dulu, kemudian tengok, faham, ini soalan tentang apa, tajuk apa. Kalau adik-adik tahu tajuk ini soalan, ikut tajuk-tajuk yang ada dalam buku teks. Kalau adik-adik tahu ini tajuk soalan apa, jawaban adik-adik tidak akan lari daripada tajuk soalan. Dan memang jawaban tersembunyi dalam soalan. Ingat tuh, jawaban tersembunyi dalam soalan. Kemudian kita tengok dulu. Hasil penyiasatan didapati, hasil penyiasatan direkodkan seperti maklumat di bawah. Suhu air 90 derajat Celcius, yang ini, suhu air 90 derajat Celcius maksudnya di sinilah. Aras air berwarna meningkat 15 cm. Maksudnya di sini, ini aras air berwarna dia naik 15 cm. 15 cm. Kemudian di sini pula yang bekas air bersuhu 50 derajat Celcius, aras air naik 8 cm sahaja. Manakala di bekas yang mengandungi air bersuhu 10 derajat Celcius, aras air berwarna naik 3 cm. Jadi kalau kita tengok
Yang ini 90 derajat Celcius, dia naik 15 cm. Oke, aras air ya. Ini aras air, ini yang maksudkan nih. Oke, aras air nih. Kemudian pada 50 derajat Celcius yang ini, oke, aras air naik 8 cm. Kemudian pada bekas berisi air sejuk 10 derajat Celcius, aras air naik 3 cm. Oke? Jadi jelas di sini. Kita akan nampak apa yang ini soalan tentang apa, pemboleh ubah dimalarkan, dimanipulasi, bergerak, balas pun senang cari. Oke? Seperti yang guru-guru ataupun ya guru-guru sains adik-adik yang selalu bagi tahu bahwa soalan sebenarnya paling penting apabila menjawab soalan KPS sains, terus pikir tentang pemboleh ubah. Ada 3 pemboleh ubah, yaitu dimalarkan, dimanipulasi, bergerak, balas. Dan pada kali ini Cikgu akan terangkan itu secara terperinci seperti penerangan Cikgu sebelum ini. Jadi adik-adik ambil perhatian, dengar betul-betul. Oke? Dan tengok mana yang Cikgu tunjuk. Oke. Kemudian kita pergi yang dimalarkan. Pemboleh ubah dimalarkan nih. Pemboleh ubah dimalarkan, oke? Pemboleh ubah dimalarkan maksudnya sama. Apa yang dimalarkan? Apa yang sama? Oke? Apa yang sama? Jadi adik-adik tengok dalam gambar ini, apa yang sama? Apa yang tidak diubah-ubah? Apa yang tidak ditukar-tukar? Tidak diganti? Dia dikekalkan sama saja, tidak berubah, tidak diubah. Kita tengok di sini, kita baca balik soalan. Siti dan Adam menjalankan satu penjelasan tentang kesan haba ke atas kadar pengecutan dan pengembangan jirim. Sebuah kelang yang diisi dengan air berwarna dimasukkan ke dalam air bersuhu 90 derajat Celcius, 50 derajat Celcius, 10 derajat Celcius. Oke? Kalau kita tengok yang ini. Oke. Ada yang adik-adik yang menjawab apa yang dimalarkan yang sama tidak diubah adalah jenis kelelang. Oke, kita tahu ini kelelang dibuat daripada kaca. Tapi jawaban jenis kelelang kurang sesuai. Jawaban jenis kelelang kurang sesuai. Kenapa kurang sesuai? Sebab kelelang yang digunakan satu saja. Oke? Kelelang yang digunakan satu saja. Jadi lagipun dia tidak penting. Tidak penting, oke? Tidak penting. Itu kelelang cuma digunakan untuk direndam di dalam bekas yang inilah, dimasukkan dalam sini. Oke? Kita tengok itu. Apapun yang penting di sini, kita tengok ini. Ini ialah air. Ini ialah air. Ini pun air. Ini pun air. Oke? Bermana tiga-tiga ini adalah air. Oke, tiga-tiga ini adalah air. Jadi kalau air, apa yang sama? Kamu tidak boleh cakap, adik-adik tidak boleh cakap apa yang sama, jenis air. Jenis air. Tidak boleh. Sebab air itu, apa jenis air dia? Air itu memang air lah. Oke? Jadi air itu, yang paling sesuai adalah kita cakap jenis cecair. Oke? Jenis cecair. Jangan adik-adik pikir bila adik-adik nampak perkataan cecair, jangan adik-adik pikir bahwa cecair itu ialah air. Cecair dan air adalah berlainan. Oke? Cecair ialah liquid. Maksudnya sebarang bahan yang boleh mengalir. Cecair ialah liquid, maksudnya sebarang bahan yang boleh mengalir. Seperti minyak makan, minyak diesel, minyak petrol, darah, kencing, air pipe, air minuman, air sirap, air bandung, hingus. Semua itu adalah cecair. Oke? Jadi adik-adik tidak boleh cakap, adik-adik tidak boleh jawab jenis air. Oke? Sebab kenapa? Sebab di sini tidak diberitahu itu air jenis apa. Tidak diberitahu. Yang dia bagi tahu di sini adalah yang ini air, ini pun air, ini pun air. Jadi air, kita tahu air ialah cecair, bermakna apa yang sama adalah jenis cecair. Jadi ingat tuh, ingat itu. So, jawaban di sini ialah jenis cecair. Oke? Maka kita sudah dapatlah. Kita sudah dapat apa yang dimalarkan. Ada yang
ada adik-adik yang menjawab tempat eksperimen. Mungkin ada adik-adik yang menjawab tempat eksperimen dijalankan. Nah, ini betul juga, cuma tidak penting. Bila tidak penting, maka tidak akan diterima. Sebab eksperimen ini buat dimanapun akan memberikan hasil yang sama. Oke, akan memberikan hasil yang sama. Jadi tempat eksperimen itu tidak, walaupun betul tapi tidak penting. Jadi karena tidak penting maka tidak akan layak diterima sebagai jawaban yang betul. Oke, ingat tuh. Kemudian ada juga yang menjawab size bekas. Oke juga lah. Oke juga kalau kita tengok size bekas ini sama dengan yang ini, sama dengan yang ini. Sama juga dia punya bekas, tapi tidak penting. Kenapa tidak penting? Sebab walaupun katalah size dia berlainan, dia akan tetap memberikan hasil eksperimen yang sama. Jadi kalau adik-adik jawab size bekas, adik-adik jawab size bekas memang tidak penting, walaupun betul tapi tidak penting, maka tidak layak untuk diterima sebagai jawaban yang betul. Dan kalau dalam peperiksaan tidak akan diberi markah lah. Jadi yang ini Cigu cancel lah, Cigu tidak terima. Ingat tuh. Kita pergi yang kedua. Kalau kita tengok sini, kita pergi yang kedua. Pemboleh ubah dimanipulasi. Pemboleh ubah dimanipulasi. Sebelum ini kita sudah belajar bahwa dimanipulasi maksudnya yang diubah atau diganti. Kita sengaja ubah. Kita yang buat. Kita sengaja buat, kita yang buat, kita yang ubah, kita yang tukar, kita yang ganti. Kita yang buat dia berlainan. Kita sengaja buat. Jadi kalau kita tengok di sini apa yang berlainan? Kalau kita tengok sini apa yang berlainan? Nampak sangatlah yang ini yang kita berlainan. Nih, kita tukar suhu. Di sini kita letak 90 derajat, kita biar itu air 90 derajat. Sini kita letak 50 dan kemudian sini 10 derajat Celcius. Jadi ini yang kita sengaja ubah, ini yang kita tukar. Jadi ini kita tahu 90 derajat Celcius, 50, 10 itu ialah suhu. Suhu apa? Suhu air. Suhu air. Suhu air. Macam Cikgu cakap sebelum ini, untuk menjawab pemboleh ubah mesti gunakan sekurang-kurangnya 2 perkataan. Sekurang-kurangnya 2 perkataan. Kalau guna 1 perkataan saja untuk menjawab pemboleh ubah, besar kemungkinan jawaban itu salah. Jadi untuk jalan selamat, gunakan pemboleh ubah sekurang-kurangnya 2 perkataan. 2 atau 3 atau lebih, tapi paling kurang 2 untuk jalan selamat. Jadi kita sudah dapat bahwa yang diubah adalah 90, 50 dan 10. Dan apa itu 90, 50 dan 10? Itu adalah suhu. Suhu apa? Suhu air. Tengok, suhu air, 2 perkataan. Suhu air. Ada murid yang mungkin jawab suhu, salah. Ada yang mungkin adik jawab air, salah. Sebab dia membawa maksud yang lain. Jadi kita tulis, kita jawab sana apa yang dimanipulasi, suhu air. Suhu airnya air. Tidak perlu tulis suhu air yang berlainan. Suhu air walaupun betul diterima, tapi sebenarnya itu yang perkataan yang berlainan. Sudahpun di sini sudah ditanya apa yang berlainan, apa yang diubah, jawab satu sajalah, suhu air. Tidak perlu sampai suhu air yang berlainan. Jadi kita cancel, kita ubah ini balik kepada keadaan suhu air. Itu yang dimanipulasi, diubah. Kita pergi yang ketiga. Pemboleh ubah bergerak balas. Pemboleh ubah bergerak balas adalah apa yang kelihatan, apa yang mau, apa yang hendak diperhati, apa yang mau ditengok. Apa yang mau diperhati, apa yang mau ditengok, apa yang kita mau tengok untuk eksperimen ini. Yang kita mau tengok untuk eksperimen ini ialah yang ini kan. Kita mau tengok ini dia turun atau naik.
aras air berwarna ini turun atau naik. Itu yang kita mau tengok. Lagipun dalam jawaban pun sudah ada tertulis tuh aras air dalam tiup kaca. Oke? Aras air dalam tiup kaca. Tuh air berwarna. Oke, itu yang mau ditengok. Jadi jawaban dia yang paling sesuai adalah kita tulis aras air berwarna. Coba tulis begitu. Oke, aras air berwarna. Dalam tiup kaca pun boleh, dalam tiup kaca pun boleh. Oke, tapi kalau aras air berwarna saja pun boleh sudah. Oke, kemudian kita pergi apakah tujuan penyesatan. Biasa adik-adik memang sudah diberitahu ataupun dimaklumkan diajar oleh guru untuk cara yang mudah menjawab bagi tujuan penyesatan ialah ada template dia untuk menyesat. Menyesat. Tiada itu perkataan untuk pun boleh, Tiada perkataan untuk. Kemudian itu menyesat kamu guna mengkaji pun boleh, Untuk menyesat hubungan antara pemboleh ubah dimanipulasi, pemboleh ubah dimanipulasi. Cukup tulis begini. Dimanipulasi dan pemboleh ubah bergerak balas. Jawab cara begini. Tapi ini dimanipulasi ini mesti kena tukar lah. Ini pun mesti kena tukar. Tidak boleh jawab begitu. Jawab begitu nanti pemeriksa akan ketawa. Jadi untuk menyesat hubungan antara pemboleh ubah dimanipulasi dan pemboleh ubah bergerak balas. Pemboleh ubah dimanipulasi sudah kita dapat di sini. Nih, pemboleh ubah dimanipulasi sudah kita dapat di sini. Pemboleh ubah bergerak balas pun sudah kita dapat di sini. Jadi masukkan saja, tukar di sini dan tukar di sini. Ingat tuh. Jadi kita tukar pemboleh ubah dimanipulasi kita tukar suhu air berwarna suhu air dan aras air berwarna. Begitu. Untuk menyesat hubungan antara suhu air dan aras air berwarna. Ataupun ada jawaban lain. Kalau kita baca soalan di sini, dia sudah ada dia telah bagi tahu awal-awal di sini, dia cakap di sini. Siti dan Adam menjalankan satu penyesatan tentang kesan haba ke atas kadar pengecutan sekejap. Kadar pengecutan dan pengembangan jirim. Kadar pengecutan dan pengembangan jirim. Itu ya, sudah diberitahu awal-awal. Kadar itu tentang kesan haba ke atas kadar pengecutan dan pengembangan jirim. Jadi memang itulah tujuan untuk eksperimen inilah. Maka kita boleh guna itu untuk jawaban. Kita tulis untuk menyesat kesan apa tadi itu? Kesan haba ke atas kadar pengecutan pengembangan jirim. Kesan haba ke atas kadar pengembangan dan pengecutan jirim. Kalau Cigu antara dua jawaban ini, satu dengan yang dua, Cigu lebih suka yang kedua inilah. Cigu lebih suka yang kedua nih. Untuk menyesat kesan haba ke atas kadar pengembangan dan pengecutan jirim. Jawaban di sini tentang kesan haba ke atas kadar pengecutan dan pengembangan jirim. Itu dia. Jangan risau. Untuk menjawab tujuan penyesatan ada banyak cara. Bukan ini saja, bukan satu ini saja cara untuk menjawab tujuan penyesatan. Ada banyak cara. Ada banyak cara.
Cuma adik mesti kena berpikir bagus-bagus, mempunyai kemahiran berpikir yang bagus, supaya boleh menentukan apa tujuan penyiasatan yang paling sesuai untuk satu-satu eksperimen. Oke, jadi untuk eksperimen ini, cikgu pilih. Kalau cikgu lah, ini yang cikgu pilih lah. Oke, untuk menyiasat kesan haba ke atas kadar pengembangan dan pengucutan jirim. Bagaimanapun jawaban ini pun sebenarnya betul. Oke, kita pergi pemerhatian. Oke, kita pergi pemerhatian. Pemerhatian ialah apa yang kita boleh nampak daripada eksperimen. Apa yang kita boleh nampak daripada eksperimen. Maksudnya dari segi, kalau kita nampak di sini, apa yang kita boleh nampak dari eksperimen nih. Tapi nampak bukan bagi tahu bahwa bikar pertama 90 derajat Celcius, bikar kedua 50 derajat Celcius, bikar ketiga 10 derajat, bukan begitu. Oke? Itu bermana kita mengulang baca balik apa yang sudah dinyatakan dalam soalan. Oke, dalam eksperimen. Untuk membuat pemerhatian, kamu bukan mengulang balik baca semula itu dalam yang telah dinyatakan dalam soalan. Oke? Tapi kamu bagi tahu perbandingan. Kamu bagi tahu perbandingan apa yang kamu nampak. Oke? Kalau kita tengok di sini, kita nampak yang ini ialah perbandingan. Oke? Perbandingan. Tapi jangan pula jawab pada bikar yang berisi air 90 derajat Celcius, aras air berwarna meningkat 15 cm. Pada bekas air yang mempunyai yang bersuhu 50 derajat Celcius, aras air berwarna menurun 8 cm, bukan begitu. Oke? Bagi tahu dia, bandingkan dia. Mungkin kita guna ada yang paling tinggi, ada yang sederhana, ada yang paling rendah. Oke, begitu. Oke? Jadi kalau untuk itu cikgu akan jawab, cikgu akan jawab begini. Apa pemerhatian? Oke. Aras air berwarna meningkat paling tinggi ataupun cikgu ambil yang paling rendah lah. Paling rendah, pada bekas berisi air 10 derajat Celcius, berbanding pada bekas berisi air yang bersuhu 90 derajat Celcius, 90 derajat Celcius dan 50 derajat Celcius. Begitu. Ayat mungkin tidak berapa cantik, tapi nanti kita boleh pikirkan kemudian. Tapi kalau jawab begini pun boleh sudah. Sebab adik-adik telah dapat menyatakan fakta dengan betul. Aras air berwarna meningkat paling rendah, menurun, Ini menurun, Aras air berwarna menurun paling rendah pada bekas berisi air 10 derajat Celcius berbanding pada bekas berisi air yang bersuhu 90 derajat Celcius dan 50 derajat Celcius. Untuk pemerhatian, bagi tahu begitu. Untuk perbandingan, bagi tahu perbandingan dan tidak perlu bagi tahu kenapa. Sebab di sini untuk soalan yang I ini dia cuma tanya pemerhatian, dia belum tanya kenapa. Jadi jawab begitu saja. Tidak perlu bagi tahu kenapa, tidak perlu jawab ataupun beri alasan. Sebab nanti itu untuk memberi alasan ataupun sebab dia akan tanya di soalan seterusnya, yaitu inference. Kita pergi soalan F. Berikan inference. Inference maksudnya sebab. Sebab atau alasan atau penjelasan. Kamu jelaskan kenapa ataupun beri sebab kenapa aras air berwarna menurun paling rendah pada bekas berisi
10 derajat Celcius berbanding pada bekas berisi air bersuhu 90 derajat dan 50 derajat. Oke, begitu. Oke. Bagi tahu kenapa ini berlaku. Kenapa ini berlaku? Jadi jawab di sini. Jawab untuk inference sebab dia. Oke. Ada yang adik-adik yang akan jawab, dia akan cakap kenapa yang pada suhu 10 derajat Celcius aras air berwarna 3 cm saja. Kenapa? Sebab air bersuhu 10 derajat Celcius. Di sini 8 cm. Kenapa? Sebab air bersuhu 50 derajat Celcius. Di sini aras air berwarna 15 cm. Kenapa? Sebab suhu air bersuhu 90 derajat Celcius. Bukan begitu. Ini seolah-olah kalau adik-adik menjawab begitu, seolah-olah adik pergi ulang balik ayat yang ada di sini. Oke? Mesti bagi tahu kenapa. Oke? Gunakan jawab secara, sebab ini tujuan dia. Tujuan kita adalah untuk kesan haba ke atas kadar pengecutan dan pengembangan jirim. Jadi jawab yang ini, guna itu. Di sini pun kita sudah tulis untuk menyiasat kesan haba ke atas kadar pengembangan pengecutan jirim. Oke, jadi jawab berdasarkan itu. Oke. Jadi jawaban untuk sesuai ini sebab air yang bersuhu lebih rendah akan menyebabkan air berwarna mengecut. Begitu. Oke, sebab air yang bersuhu lebih rendah akan menyebabkan air berwarna mengecut. Oke? Maksud dia begini. Yang ini, oke. Kalau kita guna yang ini, kalau kita guna yang di sini 90 derajat Celcius, sini 90, sini 50, sini 10. Bermana makin sejuk. Di sini makin sejuk. Oke? Makin sejuk. Oke? Jadi dia makin sejuk. Bila makin sejuk, maka aras air yang ini mungkin mula-mula dia begitu. Oke? Aras air berwarna mungkin, tapi karena air semakin sejuk atau suhu dia semakin rendah, maka dia turun. Makin turun. Jadi pada suhu 10 derajat Celcius dia makin turun lagi. Nah, sebab itu dia punya aras air 3 cm saja. Oke? Jadi jawab yang begitu. Itulah maksud dia yang ini. Oke? Sebab aras air yang bersuhu lebih rendah akan menyebabkan air berwarna mengecut. Oke? Tengok, cikgu guna perkataan lebih rendah. Kenapa cikgu tidak guna terus air yang bersuhu rendah? Oke, katalah cikgu padam itu. Maka sebab air yang bersuhu rendah. Oke? Kalau jawab begini seolah-olah tiada perubahan data. Patut mula-mula 90, kemudian pergi 50 derajat Celcius, kemudian 10 derajat Celcius, maksudnya itu menurun. Oke, menurun ataupun berkurang. Bukannya rendah, bukannya kurang. Oke? Jadi sebab itu cikgu tulis ini sebab air yang bersuhu lebih rendah, maksudnya semakin rendah begitu, akan menyebabkan air berwarna mengecut. Tengok, ini cikgu guna perkataan mengecut, maksudnya dia mula-mula kembang, kemudian mengecut sedikit, mengecut lagi banyak. Kalau diteruskan lagi dia akan lebih mengecut lagi. Jadi sebab itu kita guna perkataan ini ada imbuhan meng. Oke? Mengecut bermakna semakin kecut. Maksudnya ada perubahan data. Contoh perubahan data maksudnya daripada mula-mula begini besar, makin kecil, makin begitu. Jadi ini kita cakap
berkurang ataupun menurun, berkurang ataupun lebih kecil kalau dari segi size lah. Oke, lebih kecil kalau dari segi size, atau menurun ataupun berkurang. Oke, harap adik-adik paham. Oke, kita teruskan. Kita pergi yang hipotesis. Oke, hipotesis. Masalah adik-adik ikut pengalaman Cigu. Hipotesis ini ialah dia sama dengan hubungan lah. Oke, dia lebih kurang hubungan. Lebih kurang. Oke. Cuma kalau adik-adik pergi sekolah menengah nanti dia mungkin membawa maksud yang berlainan sedikit, tapi lebih kurang lah. Oke. Apa yang ikut pengalaman Cigu, apabila adik-adik jumpa ini perkataan hubungan, terus adik pikir ini ialah soalan tujuan penyesatan macam ini. Yang ini tujuan penyesatan. Mentang-mentanglah di sini ada guna perkataan hubungan, maka bila kena tanya hipotesis ataupun hubungan begini, terus ini pula yang adik guna untuk menjawab. Ini pula yang adik guna jawaban. Jadi terang-terang salah. Bukannya apakah hipotesis hubungan yang boleh dibuat dalam penyesatan untuk menyiasat hubungan di antara, bukan itu. Jadi kamu adik-adik boleh guna sama ada yang ini. Macam tempo hari Ciku sudah terangkan guna semakin ataupun lebih jelas dia semakin corak boleh ubah dimanipulasi. Semakin corak boleh ubah bergerak balas. Begitu. Tapi bukan beginilah, bukan tulis inilah, kena ubah. Corak apa, dimanipulasi apa, corak di sini apa, pemboleh ubah bergerak balas apa. Jadi kita tengok pemboleh ubah dimanipulasi, pemboleh ubah kita sudah tahu bahwa suhu air adalah pemboleh ubah dimanipulasi, sudah kita dapat tadi. Oke. Suhu air kita nampak di sini dia 90, 50, 10. Apa itu? Meningkat, menurun daripada 90 kepada 50 kepada 10. Apa itu? Semakin sedikit kan, menurun. Oke. Jadi cara jawab dia semakin, kita balik tadi, semakin menurun ataupun berkurang, boleh ya. Kemudian pemboleh ubah dimanipulasi pula semakin menurun suhu air, semakin kita tengok pula pemboleh ubah bergerak balas. Pemboleh ubah bergerak balas yang ini aras air berwarna. Oke, aras air berwarna. Kita tengok yang di atas. Kita pergi tengok yang di atas. Tengok di atas, nih, aras air berwarna. Oke, mula-mula aras air berwarna ini aras ini. Mula-mula 15 cm, kemudian pergi 8 cm, kemudian pergi 3 cm. So, apa corak dia? 15 pergi 8 pergi 3. Berkurang kan ataupun menurun? Berkurang atau menurun, maka guna itulah. Oke, maka guna itu kita tulis begini. Yang ini semakin menurun suhu air, semakin menurun ataupun berkurang. Semakin menurun aras air berwarna. Selesai. Semakin menurun suhu air, semakin menurun aras air berwarna. Ataupun boleh guna jika maka yang adik-adik biasa jawablah. Untuk menjawab hipotesis atau hubungan sebenarnya ada banyak cara. Tapi dua cara beginilah yang biasanya diajar kepada adik-adik. Sebab kalau yang lebih itu mungkin adik-adik susah sukar mau tangkap lah. Oke. Jadi jika PM corak, maka PBG corak.
Adik-adik tahu apa maksud PM kan? Pembuluh badi manipulasi. Pembuluh badi bergerak balas. Kemudian corak pula. Tahu adik sama ada menurun, berkurang, meningkat, bertambah, begitu. Oke. Jadi PM kita sudah tahu bahwa PM tadi PM ialah ini. Oke, suhu air, pembuluh bergerak balas, arus air berwarna. Oke, tahu sudah. Jadi di sini PM kita ambil jika suhu air daripada 90 yang ini, daripada 90 pergi 50 pergi 10 bermana berkurang. Oke. Jadi kita ambil jika suhu air menurun, maka aras air berwarna menurun. Boleh begitu. Oke? Tidak cantik ayat tapi boleh. Jika suhu air menurun, maka aras air berwarna menurun. Oke? Tapi oke, ini jawaban boleh terima. Tapi kalau Cigu ada satu jawaban yang Cigu pikir lebih tepat. Kita kena kaitkan dengan soalan. Di sini dia sudah ada cakap tentang kesan haba ke atas kadar pengecutan dan pengembangan jirim. Oke? Kadar pengecutan dan pengembangan jirim. Oke? Jadi gunakan itu dalam jawaban sini. Oke? Kalau Cigu tulis begini. Semakin menurun suhu air, semakin bertambah kadar pengecutan jirim. Air itu ialah jirim, apa semua di keliling kita adalah jirim. So, tengok. Tuh. Kesan haba ke atas kadar pengecutan dan pengembangan jirim. Oke? Kesan haba. Jadi, semakin menurun suhu air, semakin bertambah kadar pengecutan jirim. Oke? Kalau ada adik-adik yang menjawab begini, oke, semakin berkurang haba, semakin bertambah kadar pengecutan bahan ataupun jirim. Oke? Bermana itu kadar pengecut, bermana bertambah mengecut lah. Bertambah mengecut. Semakin menurun suhu air, semakin bertambah kadar pengecutan jirim. Semakin berkurang haba, semakin bertambah kadar pengecutan jirim. Oke? Itu cara jawab. Oke, kita pergi kesimpulan. Kesimpulan. Cara untuk menjawab kesimpulan ialah kalau adik-adik macam Cikgu ada bagi tahu tempoh hari dan ramai guru-guru adik-adik pun ada bagi tahu juga. Kalau kamu punya hipotesis atau hubungan kamu betul lah, maka kamu boleh salin begitu saja untuk jawaban kesimpulan, untuk menjawab kesimpulan. Salin begitu saja. Oke? Jadi katalah Cikgu salin semua. Begitu, kita Cikgu salin, Cikgu copy, kemudian paste di sini. Oke, Cikgu paste di sini. Begitu. Semakin menurun mana-mana, bukan semua jawab, bukan memberi banyak jawaban toh, satu saja. Oke? Cuma di kesimpulan di sini Cikgu mau tambah satu cara menjawab yang mungkin adik-adik mungkin boleh suka juga. Oke, kita tengok sini. Cikgu akan jawab. Oke. Apabila Cikgu guna perkataan apabila suhu air menurun, kadar pengecutan
jirim ataupun air lah, oke? Air. Sebab di sini sudah dia guna air sini, maka sini air lah, oke? Oke. Apabila suhu air menurun, kadar pengecutan air bertambah. Maksudnya semakin mengecut lah, bertambah, semakin mengecut. Oke? Oke, kita balik yang tadi sini. Ini air. Oke, adik-adik boleh guna air di sini. Di sini juga. Ini pun air. Nah, air ini boleh guna oke di sini. Air. Sini air, sini jirim. Boleh juga, tapi kalau guna air di sini maka sini guna air juga lah. Kalau guna jirim sini, guna jirim di sini. Oke? Ini senang. Kalau kita tengok di sini, Cikgu mau explain yang tentang ini. Coba adik-adik tengok yang ini. Adik-adik tengok yang ini. Ini di sini ada api dipanaskan, ini api, dan ini di sini ada cecair berwarna dalam air berwarna dalam kelelangkon, air berwarna dalam kelelangkon. Bila dia panaskan, bila ini air makin panas, bila ini air panas maka dia mengembang. Jirim akan mengembang, air akan mengembang. Bila dia mengembang maka ini aras air berwarna akan naik. Oke? Ini aras air berwarna akan naik. Nah, tapi apabila angkat ini, bila adik-adik angkat yang ini, adik-adik angkat yang ini, oke, pindah pergi di sini, dalam satu bekas yang berisi cube ice, ada ice berwarna sejuk, maka aras air berwarna tadi dia akan turun, aras air berwarna tadi dia akan turun. Oke, kenapa dia turun? Sebab dia mengecut, jirim mengecut. Kenapa dia mengecut? Sebab dia kehilangan haba. Bila haba hilang, itu cecair air berwarna bertambah sejuk dan dia mengecut, jirim mengecut. Bila mengecut, maka itu aras air berwarna akan turut mengecut. Oke, paham kan adik-adik? Oke, kita balik yang tadi. So, itu saja penerangan untuk kali ini. Kalau adik-adik ikut yang jawaban tempo hari dengan yang ini, adik-adik akan semakin paham. Memang Cikgu dalam soalan sebenar tidak akan tersusun begini. Ini mula-mula dimalahkan dimanipulasi bergerak balas memang tidak tersusun. Tapi ini Cikgu sengaja susun begini supaya adik-adik dapat nampak itu kaitan, itu aliran dia yang berturutan yang menyebabkan adik-adik akan tahu itu kaitan. Oke, kaitan supaya senang pikir, senang mencari jawaban. Oke, jadi harap adik paham. Kalau ada apa-apa yang adik masih ragu-ragu ataupun kurang paham, adik boleh tulis atau tanya di bawah. Oke, di dalam komen di bawah. Oke, jadi harap adik semua semakin mantap dalam sains, semakin minat sains, dan semakin berminat untuk menambah aras kemahiran berpikir, oke, kepada yang lebih tinggi. Oke, jadi jangan lupa like, subscribe, dan kongsi video ini kepada kawan-kawan supaya kawan-kawan adik-adik, sahabat-sahabat adik pun akan lebih paham bagaimana untuk menjawab. Oke, so itu saja. Semoga adik-adik semua dalam keadaan oke, bagus-bagus, sehat walafiat dalam musim sekarang ini, dalam keadaan wabak sekarang ini. Ikutlah SOP yang sepatutnya, yang betul. Ingat tuh, oke, kalau adik-adik palis-palis, kalau adik terkena wabak ini, adik akan dikuarantin di hospital atau di mana-mana tempat pusat kuarantin. Tiada siapa boleh melawat, dan palis-palis, sorry Cikgu cakap, kalau nasib kita tidak bagus dan kita mati, family kita pun yang pergi mengubur adalah orang-orang hospital dan bukan keluarga kita. Jadi ingat tuh, satu keadaan yang menyedihkan. Jadi jagalah diri bagus-bagus, oke?
ikutlah SOP. Oke, itu saja. Terima kasih. Sekian.